yang peliknya kan Allah Taala beri cerita pelik kepada kita yang beriman tu orang dalam rumah Nabi rumah Firaun sendiri pun ikut juga mukminu ali firaun kan ada dalam cerita tadi ali sahi firaun kemudian orang-orang yang uh, mukmin beriman di kalangan keluarga firaun khadam dia masyitah tukang sikat tukang dan rambut anak firaun beriman yang paling ajaib, yang paling besar sekali. Bini dia beriman kepada Allah Azza Wajalla. Sepatutnya bini ini support suami. Segala kemewahan dia nak boleh belaka. Tapi tiba-tiba Allah Ta'ala campurkan. Nak hina Fir'aun. Allah Ta'ala campurkan dalam hati isteri dia. Uh, beriman kepada Allah Azza Wajalla. Kita inilah yang kita bimbang para jemaah sekalian. Kita dok berjuang, berjuang, berjuang. Tiba-tiba anak kita tak ikut berjuang. Itu pun juga satu masalah. Anak kita menentang kita sendiri. Ini juga satu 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 kelemahan yang Allah Ta'ala nak tunjuk pada seorang itu. Bahawa kuasa hidayah itu milik Allah Azza wa Jalla. Fir'aun ngaku jadi Tuhan. Bini dia ikut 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 Tuhan lain. Oh. Tengok ayat 84. Wahai Musa, ya, kaum, in kuntu maa man tuntu bila, faleih tawkelu in kuntu muslimin. Abi, Nabi Musa nak test. nak uji keimanan orang-orang yang telah beriman dari kaum dia. Dan Nabi Musa pula berkata kepada kaumnya, Wahai kaumku, orang-orang yang telah beriman, kalau sungguh kamu beriman kepada Allah, betul dah kamu beriman, makanlah kamu berserah kepadanya, makna bertawakallah kepada Allah. Jika betul kamu orang-orang Islam yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah Ta'ala, kita kena ada sifat tawakal. Sebab apa Nabi Musa bagi motivasi awal? Haa. Kenapa Nabi Musa bagi motivasi awal kepada kaum dia? Sebab Musa tahu risiko berdepan dengan Fir'aun ini bukan kecil. Daripada Musa kecil lagi, dia telah bunuh. Yukatiluna abna'ahum. Anak laki-laki telah dipancung di sebelah. Beriman, kita akan jumpa. Saharatul Fir'aun, Pak Ali Ali Sahir, Setelah dijatuhkan hukuman, bagaimana keadaan kita? Mana Nabi Musa bagi motivasi awal-awal lagi. Perjuangan kita ini perlu kepada tadhiyah, pengorbanan dan juga jihad. Hmm. Apa jadi? Nabi Musa kata, kalau betul, iman kamu serahlah kepada Allah. Tawakallah kepada Allah Azza wa Jalla. Maka pengikut dia pun menjawab. Faqalu ala Allahi tawakkalna." Rabbana la taj'al fitnatan lil qaum Bila Nabi Musa bagi motivasi lalu kaum dia yang beriman memberi jawapan. Mereka kata, "Ala Allah tawakkalna kepada Allah jualah kami berserah diri wahai Tuhan kami." kami berserah diri. Maknanya, "Ala Allah tawakkalna" kita sudah tawakal kepada Allah Taala apa nak jadi jadilah Allahu akbar tapi di samping itu mereka berdoa ha, ini penting kita ni jangan jangan tawakal gitu saja kita mesti ada usaha di antara usaha yang mampu kita buat yang tak boleh dihalang oleh mana-mana akta iaitu usaha bertawakal bermunajat minta dengan Allah azza wajalla segala perlindungan dan pertolongan tak ada orang boleh sekak ni tapi kalau nak minta bajet apa payo ya? Kan? Allahu Akbar. Saya pun tak tahulah kenapa lah netizen kita hari ini sibuk sangat dengan nak keluar duit hak mereka ni pun Allahu Akbar berasak berapi dalam dalam grup-grup tu pakak bincang dak. Nah, ha, baiklah itu hak dia kita tak campur. Tetapi yang kita nak kata bahawa kita kena letak diri kita ni tawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Kemudian berdoa supaya Allah Taala selamatkan mereka, permudahkan urusan. Tengok, apa doa dia? Tanda ini, tuan-tuan. Kalau kita rasa takut pada penguasa yang zalim, kalau kita takut diri kita ini terancam, uh, dengan godaan-godaan yang ada, maka doa ini menarik untuk kita baca. Tanda, tuan-tuan, ayat 85 ini, tak apa ni ayat doa orang orang yang beriman ni kan Nabi Musa dia kata apa Rabbana la taj'alna fitnatan lilqaumiz zalimin wahai tuhan kami janganlah engkau jadikan kami landasan ke fitnah bagi kaum yang zalim ha.